So hi guys, welcome back to my channel. Thank you yang sudah tekan video ini, dan kamu jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng notification. Thank you juga yang sudah subscribe channel Mushi. Thank you juga yang sudah like video Mushi, yang sudah tengok video Mushi. Thank you sangat-sangat. And Mushi hargai kamu punya view, kamu punya like, kamu punya subscribe. Even tak banyak, tapi Mushi tetap hargai. So today's video, Mushi mau bercerita. So it's a story time. Mushi mau bercerita pengalaman Mushi yang buatkan Mushi rasa kalau Mushi kongsi dengan orang, mungkin orang lebih peka, lebih tidak buat macam apa yang Mushi pernah buat sebelum ni, dan mungkin akan mengelak daripada benda yang terjadi macam terjadi sama Mushi sebelum ni. So cerita ni Mushi nak pernah cerita dengan sesiapa secara yang detail. Mushi just cerita general dia sejak dengan family, dengan kawan-kawan, dengan cikgu-cikgu Mushi just cerita general sejak yang di luar saja. Dong dah tahu cerita sebenarnya yang dari Mushi sendiri, kenapa Mushi menjadi macam tu. So cerita ni tahun 2015. So masa tu kelas kami, kelas Mushi kena kasih tahu yang kelas kami dapat untuk ikut camp matematik. Time tu 2015 camp matematik, tapi tidak semua. 10 orang je, 5 orang dari kelas kami, 5 orang dari kelas sebelah kami. Time tu memang semua excited, semua mau pergi. Tapi macam mana kan 5 orang je boleh pergi. Sebab kami excited, sebab time tu first time kelas bawah macam kelas kami lah, bukan bawah sangat, kami kelas nombor 3. Maksudnya first time kelas kami dapat peluang untuk ikut seminar atau camp-camp macam tu. Sebelum ni mesti kelas-kelas atas saya dapatkan, kelas-kelas atas kami tak pernah dapat. So first time kami dapat tu memang excited, semua mau pergi. Mushi pun excited, Mushi mau pergi. So cikgu buat keputusan, okay, kita cabut-cabut nama. So cabut-cabut nama, Mushi dapat. Nama Mushi dapat. So macam Mushi happy lah, tapi Mushi belum tahu lah mami Mushi bagi kan atau tidak. So masa tu mami Mushi bagi. So Mushi ikut lah, excited ni, ikut sudah pergi. Time tu camp kami dekat UMS Sandakan, Batu 10 kah? Batu 12, Mushi tak ingat. Batu 10 Mushi rasa. Masa tu camp kami dekat UMS, dan masa tu tahun 2015 tu kalau Mushi nak silap, bangunan di situ macam belum banyak yang tinggal, belum banyak pelajar, maksudnya macam baru-baru juga masa tu. So memang tempat yang kami dikasih tinggal tu, yang kami dikasih menginap tu, memang tempat tu macam belum lagi ada orang tinggal, maksudnya macam baru siap macam itulah bangunan tu. So masa tu masa sampai itu apa semua, kemas-kemas barang apa semua, cikgu bagi kami suruh kami masuk bilik kami, dan untuk pelajar, setiap pelajar tu dikasih asing-asing bilik. Maksudnya bukan asing lah, dalam satu bilik tu 4 orang, cuma asing-asing sekolah, ramai sekolah yang ikutkan. So dalam satu bilik tu, contoh lah Mushi SMK, dengan satu bilik Mushi ada Taman Fajar, ada Pangeran, ada yang gitu-gitulah, bercampur-campur masa tu. So Mushi tak biasa dengan dorang, jadi Mushi macam just okay jalan macam biasa, macam berkomunikasi lah dengan dorang masa tu. Lepas tu kami disuruh berkumpul apa semua untuk makan, minum petang. Lepas tu time balik tu Mushi ada pegang sampah dengan Mushi, tisu bekas lap-lap kepala, lap-lap mulut apa semua. Mushi ingat lagi cerita tu. Mushi ada pegang tisu, so dibuang tu tisu bukan dalam tong sampah. Sebenarnya dia ada tong sampah di situ, tong sampah. Terus Mushi buang tu tisu pi tong sampah, tapi baling dari jauh, tapi nak masuk tong sampah, dia terletak di dekat tong sampah tu, dia nak masuk tong sampah lah. Terus Mushi macam biarlah begitu, malas Mushi mau kutip. Mushi pun tak tahu kenapa perangai Mushi jadi macam tu masa tu. Sebelum ni Mushi kalau ada sampah time di sekolah, macam Mushi mencari betul tong sampah baru buang. Lepas tu kalau macam Mushi jalan di bandar, Mushi nak jumpa tong sampah, Mushi simpan tu dalam beg, sampai lah di rumah ada tong sampah baru Mushi buang. Macam tu perangai Mushi. Tapi Mushi tak tahu kenapa hari tu macam Mushi biarlah. Lepas tu sudah malam tu apa semua, selesai sudah malam tu kami mandi apa semua. So masa berteriak tu sebelum kena panggil, Mushi teringat, aku tadi ada buang sembarang barang. Aku baru ingat yang tempat ni baru, belum ada orang tinggal. So maksudnya kita tak tahu makhluk apa yang tinggal di situ, kita tak tahu benda apa yang ada di situ. So tempat tu baru dibuat apa semua kan. Kamu paham jangan kalau bangunan baru macam mana. Tempat tu lagi macam kawasan hutan yang sudah itulah gitu. Terus Mushi macam tak ingat sampah aku tadi. Terus Mushi keluar lah mau tengok dekat tempat yang Mushi buang tadi. Mushi keluar,
sampah tuh tiada sudah. Terus macam bilang, oh mungkin sudah ada orang yang buang tuh sampah macam tuh. Terus macam semua kayak relax lah. Tapi takut juga lah, macam takut sebab terpikir kan tempat ini baru gitu-gitu ke semua. Lepas tuh saya sesuai kenal lah Sabtem mendaftar tuh kami macam just kenal, nampak muka begitu ya, kami ndak kenal ini siapa so begitu. Saya sesuai kenal lah dan kami punya apa tuh dipanggil tuh yang menjaga kami lah sini, kakak-kakak yang dari UMSKK yang turun pergi UMS Sandakan untuk macam apa nih, jadi kami punya facilitator tadi dipanggil, mesti tahu macam begitulah dia macam untuk jaga kami. Kami dikasih berbaris tuh, tuh masih lagi ikut sekolah, belum lagi ikut apa nih, ikut kumpulan. Jadi tuh macam untuk kasih pecah-pecah kumpulan nah macam tuh. Tapi masa yang kayak berbaris yang dorang mengenalkan diri tuh mesti rasa sesak napas, mesti rasa macam napas mesti nak sampai, mesti nak tahu, mesti masih lagi terfikir pasal benda tuh, kenapa aku buat begitu, kenapa aku buang tuh sampah. Jadi macam mesti rasa tertekan sampai mesti rasa macam susah mesti mau bernapas tuh, dan mesti terfikir, mesti ternampak macam bayang-bayang something, kamu tuh bayang-bayang macam benda gitu something tuh dia berdiri depan mesti macam benda tuh macam marah macam mesti terbayang-bayang aku buat salah dekat tempat orang macam tu, mesti terbayang-bayang apa semua, mesti rasa mau pitam masa tu. Dan ada satu kakak ni dia bawa mesti ke belakang, dia urut-urut belakang mesti, dia tanya kenapa, mesti cakap mesti pening, mesti susah mau bernafas. Dan malam tu bukan ambulans lah, macam yang kesihatan di situ lah, macam di tempat tu dorang bawa mesti ke hospital. And lepas mesti jumpa doktor tu marah mesti, dia bilang untuk sakit begini saja pun kau mau pergi hospital kah? Tapi memang itu prosedur dia, sebab bukan family yang jaga camp tu, sebab yang jaga camp tu yang pihak yang menganjurkan camp tu yang jaga kami. So memang dorang kena buat begitulah, dorang takut, dorang tak kenalkan kita, dorang tak tahu sejarah kesehatan kita, dorang takut nanti jadi apa-apa dorang yang kena macam tu. Jadi sebaiknya dorang buat jalan pergi hospital. So mesti kena marah dokter camp tu, kena bagi Panadol je dengan batan sakit. So mesti macam lepas mesti dapat obat baru mesti rasa macam oh iya mungkin bukan sebab aku sakit kepala gitu, tapi sebab aku buat yang gak bagus dekat tempatnya tadi. So lepas tu malam tu mesti tidur, kena suruh rehat. Pagi tu bersenam mesti macam okey sudah sikit macam sudah berehatkan, tapi masih lagi terfikir benda tu, masih lagi macam rasa setiap kali mesti teringat mesti tersesak nafas. So satu orang kakak tu dia panggil mesti, dia bilang kau rehat lah, dia bilang pergi rehat di bilik yang bilik dorang lah, bukan bilik kami sendiri, bilik dorang. Dan time tu kan semua orang sibuk buat aktiviti pagi tu. Lepas tu mesti tidak dapat ikut, so mesti macam sedih, tapi macam mana mau buat kalau sudah mesti tidak dapat join. So mesti rasa sesak nafas, mesti takut je, mesti rasa macam tu. So disuruh rehat, mesti tidurlah dalam bilik tu mesti banyak nampak benda-benda yang tidak lepas tu mesti mimpi yang bukan even mesti ya Allah beristighfar sudah. Lepas tu sudah malam tu mesti rasa macam okey sikit, mesti ikut dorang pergi solat. So solat tu macam berdoa lah berhabis, baca ayat kursi apa semua, terus mesti rasa tenang sudah di situ. Mesti dapat sudah join dorang aktiviti malam tu. Lepas tu kami exam malam tu mesti dapat sudah join dorang, terus mesti rasa lega sudah tentu. Dan kenapa mesti cakap cerita ni, mesti nak cerita dengan sesiapa, sebab yang tentu orang just tahu mesti sakit kepala dan sesak nafas itu je. Dan mesti cerita dengan family mesti, kawan-kawan mesti, dengan cikgu mesti cerita tentu mesti just sesak nafas dan sakit kepala. Tapi yang di sebalik cerita tu sebenarnya mesti nampak benda-benda yang bukan yang buat mesti macam rasa tertekan. Kamu tahu tak, bila kamu nampak benda yang macam tu tapi kamu tak boleh bercakap, macam kamu tak boleh cakap dengan orang, aku nampak itu, aku nampak ini macam tu masa tu. So sebab itulah mesti rasa macam sesak nafas, mesti rasa bersalah sebab gara-gara satu tisu yang mesti ndak buang betul-betul, gara-gara mesti sembarang di tempat yang baru macam tu, mesti kena bukan gangguan lah, macam mesti rasa bersalah mesti tu sampai buatkan mesti rasa cemas dan macam rasa sesak nafas, macam rasa bersalah tu, betul-betul bersalah tentu. So apa pengajaran yang mesti boleh cerita di sini, kalau kita pergi mana-mana tempat tu baru kah, lama kah,
rumah orang kah, rumah kita sendiri kah. Rumah kita sendiri mungkin tapi tidak bagus juga buat begitu. Tolong jaga kita punya perangai, adab. Kalau kita pergi pantai kah, pergi hutan kah, pergi naik gunung kah, naik bukit kah, pergi hiking kah, apakah semua, tolong jaga adab kita. Tempat tuh di dunia ini kita berkongsi dengan makhluk lain yang kita tidak nampak. Yang kita nampak lain, kita tidak nampak, kita tidak tahu. Mungkin dia tentu dari di situ, tapi kita tidak tahu. Kita buat aja perangai kita suka hati selama apa semua, dan tutup kena lagi tempat tuh baru dan tempat tuh bekas hutan, so kamu tahu lah keadaannya macam mana. Asrama pun kamu tahu keadaannya macam mana, dan macam itulah tentu. So masa tuh memang menyesal buat benda tuh, yang menyesal game tuh best tau. Masa Muci tengok dong ada buat video kan, dong ada buat video aktiviti pagi dorang best tau, dong mensiram-siram. Cemburu juga lah Muci sampai dapat tipu, tapi apa boleh buat, time tuh memang tidak darat masa tuh. Dan memang Mushi tidak cerita pasal yang Mushi buang sampah tu, sebab Mushi malu. Mushi rasa malu dengan diri Mushi sendiri. Kenapa aku buat macam itu? Tapi bila Mushi imbas balik, Mushi rasa macam itu salah satu pengajaran yang Mushi boleh ambil sepanjang hidup Mushi. Kalau kita pergi tempat yang baru, tempat orang, tolonglah hormat. Even kita tidak tahu apa yang ada di situ, tolonglah hormat tempat itu. Macam juga kisah batu sebelum ni, jangan ambil barang sembarang, jangan buang barang sembarang. Kalau tempat yang sudah disediakan untuk buang tempat yang sepatutnya, macam itu maksudnya sih. So Mushi rasa bersyukur juga lah Mushi selamat apa semua, tapi itulah rasa takut tu pun masih ada lagi bila macam kita teringat balik cerita tu. Sebab itulah Mushi cerita balik hari ini. Sebabnya bukan sebab Mushi sakit kepala saja, tapi sebab Mushi nampak banyak benda di situ. Sebab itulah Mushi tentu jadi begitu. So itu aja cerita Mushi hari ini. Mushi harap bermanfaat untuk kamu dan ada pengajaran untuk kamu, pengajaran untuk Mushi dan untuk kawan-kawan yang dari camp dulu. Hai Mushi harap kamu ingat Mushi. Paling senang kali mau ingat siapa yang sakit tentu masa camp itu. So Mushi harap kamu praktikkanlah untuk jaga adab kita dimanapun kita berada. So thank you for watching and have a nice day. Bye.